Assalamualaikum. Apa khabar semua? Okey, alhamdulillah. Hari ini kita bersiaran secara langsung untuk berbicara tentang kecantikan dengan Nana. Okey. So, jom ramai-ramai join supaya viewers dia tinggi and korang boleh share ramai-ramai. Apa tu, biar viewers dia lagi ramai yang akan dapat tengok Nana punya live ni. Waalaikumsalam. Ha. Okey, nampaknya semakin ramai yang join. Terima kasih banyak-banyak. Okey. Wow. Alhamdulillah, terima kasih. Okay, so sekarang ni dah ada 435 viewers yang tengah join Nana punya live hari ni. So hari ni kita akan berbicara tentang kecantikan. Okay, kecantikan. Sebelum tu Nana nak perkenalkan diri Nana. Okay, Nana Siti Nordiana adalah Duta Nuraisa, iaitu kosmetik mesra wuduk, makeup mudah dibersihkan. Apa sah? Nuraisa. Okay. So, everyone. Alright, Nana nak tanya. Korang boleh komen-komen kat bawah ni. Kalau ada apa-apa soalan nak tanya pun korang boleh tanya, sebab ramai je yang boleh tolong jawabkan. Ada ejen-ejen Nuraisa, ada Nuraisa HQ sendiri yang join kita punya live hari-hari ini. Okay. Yes, so Kak Nana nak tanyalah kan kat korang kan, apa yang korang tahu tentang Nuraisa? Thank you Razman Razmi. Saya kenalkan Kak Nana sebagai cinta hati saya. Sweet, betul. So Kak Nana nak tanya korang ni, korang apa yang korang tahu tentang Nuraisa? Cuba cerita Kak Nana, apa yang korang tahu? Abaikanlah bunyi-bunyi yang di belakang-belakang tu, biasalah. Orang lelaki pun boleh pakai, you all. Ada produk-produk Nuraisa untuk lelaki, betul. Ada. tahu yang Nana Duta Nuraisa. Okey. Lepas tu apa lagi korang tahu? Mesra wudu. Betul. Asrawak. Dol. Lelaki tahu. Baguslah. Nuraisa mesra wuduk, betul. Kebanyakannya korang tahulah kalau korang lalu kat tepi-tepi highway, ada billboard yang wanita berpurdah itu, yang bernikab itu adalah Nuraisa. Okay? Okay, so sekejap nak tanya dekat korang lah kan. Korang ni, dalam ni semua wanita kan? Ada juga jejaka-jejaka pun boleh komen juga. Korang suka wanita yang makeup yang simple ke, ataupun yang makeup natural ke, ataupun yang suka makeup yang tebal, yang nampak bermakeup. Yang pihak lelaki boleh jawabkan. Dan yang wanita pula pun Nana tanya juga, korang suka yang natural look ke, ataupun yang Vogue yang makeup tebal macam tu. Cuba bagi tahu. Cuba cakap dengan Kak Nana. Oh, Ijam Syazrul. Simple je. Bagus, itu jawapan daripada lelaki. Hai Syafiq Hafizi, jejaka pun join juga. Razman suka makeup simple macam Nana. Comel betul. Thank you Razman Razmi. Makeup AU Leyul, makeup natural. Haruslah natural look, mother. Betul. Ramai yang suka natural look, light-light je kan. Macam Nana ni suka makeup yang simple-simple. Kan, betul juga. Nana pada yang dah ada anak, ya. Yang macam nak cepat, nak kerja kan. Tapi, simple but nice. Okay?
makeup yang macam Kak Nana. Alright. So kalau macam makeup yang macam Kak Nana ni, so Kak Nana nak ajarkan kalian lah semua ya, cara makeup macam Kak Nana ni. Ha, nak tahu ke tidak? Okay, so macam kita makeup simple-simple je kan, boleh bersiap cepat. So tak adalah kita rensek kan, macam korang kan siap-siap terus keluar, betul tak? Kenapa ramai yang lelaki-lelaki yang join ni? Bagus, bagus. Korang pun kena dapatkan info juga untuk para-para isteri, untuk adik korang ke, kakak ke, kan? Hai Hafifah Husna. Okay, nak tahu eh? Okay, so Nana nak tunjuk kat korang makeup yang tak berlebihan lah, makeup harian. Jadi senang kan? Tak adalah kalian makeup macam tak kena timing kan? Makeup natural ni sesuai lah untuk kita pakai hari-hari. Okay, so macam sekarang ni pun Nana pakai full set. Semua daripada Nuraisa, daripada foundation, eyeshadow, mascara, kan? Semua Nana, Kak Nana pakai daripada Nuraisa Cosmetic. Mesra wuduk, makeup mudah dibersihkan. Korang dapat dengar clear kan suara Kak Nana kan? Hello dari Indonesia. Hi. Okay. So, sambil tu Kak Nana nak cuci makeup sebelah lah untuk korang, memberikan bukti kepada korang macam mana makeup daily yang simple. So, Kak Nana menggunakan exclusive micellar makeup remover daripada Nuraisa, ya? Siapa yang belum pernah pakai lagi produk Nuraisa, korang memang kena try. Dan yang ini, Kak Nana's favourite. Sebab kita sebagai wanita, kita memang sangat memerlukan wipe tissue yang satu je dah boleh bersihkan satu muka. Jadi hari ni Kak Nana bersihkan sikit je lah ya. Okay, Kak Nana habis bersihkan dekat belah sini untuk Kak Nana tunjuk kat korang cara makeup. Okay. Nampak tu kan dah hilang tu, senang betul. Dah kata dah, dia mesra wuduk, makeup mudah dibersihkan. Hai Kakak Comel, hello. Senang bukan? Apa sah? Nuraisa. Dah padam sebelah eh. Dah padam sebelah. Okay. So Kak Nana suka sangat wipe tissue ni sebab dia lembabkan kulit kita. Dia tak keringkan kulit kita. Dia tak ada alkohol, tak ada fragrance. Dia sesuai dengan semua jenis kulit, especially yang sensitif. So bila korang wipe tissue, wipe tissue apa ni, Nuraisa ni, senang sekali je. Satu tisu ni je dah boleh cover, hilangkan makeup korang. Tak payahlah banyak-banyak kan. Kita kan nak jimat masa. Sekarang dah bersihkan sebelah. Okay. Nampak? So, bila selesai... Apa tu? Bila selesai cuci makeup tu... kan nampak sebelah lain, sebelah lain kan? Okay. Alright, so sebelum kita nak make up tu, kalau ikutkan yang sebenarnya kita kena pakai set ni dulu sebenarnya. Untuk apa kata orang tu? Untuk bersihkan kulit kita kan. Lepas kita dah cuci make up, kita kena cuci make up kita. Kita kena basuh muka, cuci muka dengan Hydra Gentle Cleanser ni. Okay? Nampak? Okay, alright. Dia ni yang best ni dia tak keringkan kulit.
So sesuai untuk semua jenis kulit. Dia membersihkan hingga ke liang pori korang. Ha. Jadi dia tidak menutup liang-liang pori kita lah. Betul tak? So ini first kali, first step is this one. Okay, cuci muka. Okay, lepas korang dah cuci muka tu, korang akan pakai ni, toner. Okay, toner. So korang pakai toner. Kalau Nana suka macam spray Sahaj. Segar. Okay. So korang dab. Hai Saliha Jabar. Yang nak grab produk daripada Nuraisa ni, korang boleh terus DM Nuraisa HQ. Okay. Jangan risau. Okay, so bila kita dah pakai toner ni, dia ada ekstrak bunga-bungaan. So, aduh, dia akan membuatkan kulit kita akan jadi glowing, sekata. Ha, nampak kan sekata kan? Nampak tak? Fresh sangat muka Kak Nana. And then, lepas tu kita pakai acne treatment serum untuk buat waktu siang. Ni ni eh. Ni dalam set ni. Dah complete dah ni. Ha. Ni dekat dalam ni tadi. Kak Nana ambil. So, pakai. Okay. Pakai. Bestnya. Segar betul. So, korang pakai ni. Untuk macam makeup korang tahan lama lah. Tak pakai pun dah buat bunga hati saya. Comel lah korang. Okay. So, ianya boleh membuatkan kulit kita memperbaiki sel kulit dari dalam. Kak Nana cantik sangat hari ni. Betul, Alhamdulillah, sebab Kak Nana pakai set daripada Nuraisa. Yang Kak Nana pakai ni, dia boleh mengecutkan jerawat. Dia boleh buatkan wajah kulit kita lebih halus, lebih mulus. Yang ni pada waktu siang lah, kalau sebelum kita nak keluar, kita pakai yang ni. Okay, dan tengok complete set kan, senang lah. Korang beli set ni, semua dah ada. Tak payah bening-bening. Okay. Okay, kalau pada waktu malam pula, korang pakai yang ini. Advanced Hydrating Essence. Dia melembutkan kulit, mencerahkan wajah. Dia punya bahan-bahan daripada tumbuhan. Daripada bahan-bahan semula jadi. Kan? So, tak payah risau. So, bila dah pakai set Advanced Hydrating Essence ni, senang lah, complete. Kita boleh pakai untuk keluar pada waktu siang, kita pakai ni. Skin Revival Day Cream daripada Nuraisa. Okay, kita kena pakai day cream ni sebab day cream ni dia ada SPF 35. Dan bau dia sangat-sangatlah wangi ya. Yang putih untuk siang. Dia boleh mencerahkan dan melembapkan kulit muka kita. So korang pakai. Di samping itu dia dapat jadi kita punya apa lah? Macam kita punya base makeup lah. Korang kena prep dulu. Barulah makeup tahan lama kan. Kalau macam tu korang boleh siap-siap ambil wuduk. Kalau tahan, Alhamdulillah kan. Tak payah makeup banyak kali. Kan? Betul tak? So yang ini day cream. Dia mudah meresap dalam kulit. Kalau korang pakai tu senang. Tekstur dia ringan, tak melekit ya. So bila malam pula korang pakai yang ini. Restoring night cream. Untuk membantu memperbaiki sel-sel kulit kita pada waktu malam lah. Masa kita tidur, dia memperbetulkan sel kulit-kulit kita. Okay? Okay, so dah selesai dengan ini semua. So kita dah pakai day cream yang boleh menghalang daripada sinar UV tu. So kita bolehlah start makeup. Sambil-sambil kita makeup tu, dia dapat merawat juga kulit kita. Day cream ni bukan sekadar
UV je, dia boleh merawat kulit kita. Ha, okay? Okay, so siapa di antara korang ni yang nak kulit yang cantik tanpa makeup? So kalau korang nak kulit cantik tanpa makeup, korang kena rajin-rajin pakai set ni. Set Multi Solution Revel. Bahasa Inggeris kat Ana power. Revitalizing. Okay, this one satu set ni kalau korang beli memang puas hati, semua ada. Krim malam, krim siang. Ni adalah penjagaan set yang complete untuk kalian. Okay, so bila dah prep muka, muka dah dah apa kata orang tu, dah lembut, dah segar, so kita start makeup lah. Okay, so kita start makeup. First kali kita pakai Exclusive Perfect Glow Foundation. Yang ni sangat-sangat Kak Rana suka sebab dia full coverage, ada SPF 35, tahan lama, muka kita akan lebih glowing. Yang penting dia ni mesra wuduk dan mesra solat. Okay, kejap eh. Dia ada dua tonal colour, iaitu cream dan juga natural. So macam Kak Nana, kulit Kak Nana pakai natural untuk yang berkulit yang kulit-kulit hitam manis, sawo matang eh. Okay, so kita gunakan beauty blender. So Kak Nana akan pakai foundation dulu. Okay. So korang kat bawah tu, sementara tu teruslah komen kat bawah apa-apa soalan yang korang nak tanya. Kita ada Nuraisa HQ pun yang ada dekat sini. So boleh tanya, boleh tanya. Kita ada HQ yang join sekali live kat Nana hari ni. Banyak ilmu korang boleh tahu tu. Boleh tanya, boleh tanya. Okay, so kita dab. Okay, so sebelah tu kan memang Kak Nana dah make up dari tadi. Tapi Kak Nana akan taruh jugalah. Sebab dia tak ada masalah pun kalau kita rata-ratakan dia. Bismillah. So kita blend pakai beauty blender. Okay, tekstur dia yang ringan ni adalah sangat best eh. Bila pakai korang tak rasa muka tu rengsek kan. So dia just nice je dekat muka. Yang penting dia glowing. Okay, Kak Nana macam mana nak hilangkan ngantuk? Kalau nak hilangkan ngantuk, awak kena tengok Kak Nana punya live ni sampai habis. Ya? Yeah? Okay. So foundation ni dia menutup garis-garis halus, menutup kedutan-kedutan di muka. Dia mudah dibersihkan, mudah dipakai. Okay. So, dia sekejap je. Sangat mudah, sangat simple. Tengok, sekali blend je dia dah jadi dah. Nampak? Nampak? Dah rata dah. Senang kan? Okay. Nampak? Gunakan beauty blender ni. Dia tak melekit. Dia sesuai untuk semua kulit. Dia tak membuatkan lori lagi. Liang pori kita tersumbat. Okay? Okay? Okay, bila korang dah pakai... okay, tunjuk produk please. Okay, kejap. Tadi yang baru-baru ni Kak Nana pakai yang ini. Yeah. Exclusive Perfect Glow Foundation. So, bila pakai, apply sikit je dia dah cantik. Sebab dia boleh menutup garis-garis halus di wajah kita, ya. Kak Nana pakai natural. Kod dia natural. Okay?
So next, untuk kita naikkan lagi seri di wajah kita, kita pakai ni dia. My favorite magic lipstick daripada Nur Aisa. Magic lipstick ni dia tiada pelambum tau. So jadi bibir kita akan dia akan merahkan bibir kita, melembapkan bibir kita. Ha, nampak? Nampak terus kan? Nampak seri kan? Ha. Pakai sikit je dah. Dah nampak wow. Macam mana nak tambahkan sayang pada Kak Nana? Kalau nak tambahkan sayang pada Kak Nana, korang kena dapatkan produk daripada Nur Aisa ni. Ha. Bukan je Kak Nana yang sayang, Nur Aisa pun akan sayang kat korang. Okay, so dia membantu memberahkan bibir. So mana bibir korang yang kering-kering, kuping-kuping tu korang kena pakai selalu. Boleh juga dijadikan sebagai pelembap sebelum kita nak pakai lipstick kan. So kita kenalah ada moisturizer pada bibir kita. Okay, so bila kita dah pakai magic lipstick ni, kita pakai lipstick pula. Okay, so Nana nak pakai luxurious ha, ultra matte lipstick. Okay, dia ada 3 kod color. Dia ada rosy, nude, fuchsia pink. Maklumlah tak makan lagi macam ni adik. And also Allah, mau pula terbuka. Allah, maafkan Kak Nana ya. Tak ada peachy blossom. Okay, so Kak Nana pakai kod peachy blossom. Okay, yang ni. Bismillah. Cantiknya. Wow, colour dia macam orange. Lip matte daripada Nur Aisa yang kering pula. Tak mengeringkan bibir. Dia lembap je bila pakai kan. Sebab kita biasa pakai lipstick kan. So lipstick yang keringkan bibir kita. Tapi lipstick ni, lip matte ni memang tak keringkan bibir. Dia malah lagi lembap bibir kita. Tahan lama. So kod yang Kak Nana pakai ni adalah peachy blossom. Cantik tak? Okay, so nanti korang bolehlah apa kata orang tu, lipstick dah colour ni kan. Okay, Allahuakbar. Bila pakai naik seri, nampak? So bila korang dah ni, tambahlah sikit blusher. Blusher pun blusher pun color yang lebih kurang sama dengan bibir. Dah siap dah. Senang kan? So kalau lip matte ni kalau korang pakai, dia tak akan melekat dekat tak akan melekat kat cawan lah bila minum. Okay, dah siap dah. Nampak tak? So, yang lip matte ni dia ada lagi 2 colour tau. Tadi yang Kak Nana pakai tu adalah peachy blossom. This one. Yang ni peachy blossom. Dia ada lagi colour rosy nude. So, Kak Nana tunjuk dekat sini lah eh. Okay, bismillahirrahmanirrahim. So, this one is rosy nude. Rosy and rosy pun boleh. Rosy nude. Okay, this one. And yang ini fuchsia pink. Okay, fuchsia pink. Okay. Ni fuchsia pink, atas tu rosy nude. Yang fuchsia pink ni kalau korang nak pergi event yang grand kan, yang mungkin korang hanya menggunakan
Kalau makeup simple-simple tapi nak lipstick tu wow. Boleh pakai color bawah ni lah. Fuchsia pink ni. Cantik kan? Cantik lipstick dia memang tak kering. Tak kering material dia. Macam lembut, halus. Sesuai sangat Kak Rana pakai lipstick Peachy Blossom and Blushing Powder Orange. Nampak? Dia macam kombinasi yang sangat-sangat kena kan? Ha. So, siapa yang suka makeup macam Kak Nana ni? Angkat tangan. Angkat tangan. So, korang jangan lupa tau grab hari ni. Just korang, apa ni? DM je Nuraisa. Nak nombor telefon Kak Nana? Tak boleh lah, dik. Okay? Dah siap dan Nana dah ready nak keluar rumah. Okay? So inilah makeup harian Nana yang sangat simple. Okay. Senang tak cara makeup kat Nana? Korang tengok senang tak? Nampak sweet je kan? Ha. Okay. So kalau korang semua suka makeup macam kat Nana ni. Okay. Nak dapatkan makeup macam kat Nana ni. Kak Nana nak bagi diskaun. Ha, korang nak tak? Nak ke tak nak? Angkatlah tangan. Yes, ramai yang nak makeup macam Kak Nana kan? So, kalau nak komen I love Nuraisa. Okay, I love Nuraisa. I love Nuraisa ramai-ramai. So nanti Kak Nana nak bagi diskaun. Okay? Okay. Kejap eh. Jom cepat komen. Komen cepat. So kalau korang ada apa-apa apa-apa yang korang nak tahu lebih lanjut, korang boleh tanya dekat dalam DM dalam IG live ni. Okay. Can I know the makeup price? Okay, kalau you nak tahu makeup price, you all boleh DM Nuraisa HQ. Ada discount pada hari ini. Okay. Ada discount you all. Nampak? So, nampaknya ramai yang komen I love Nuraisa ya. I love Kak Nana and Nuraisa. Ha. Okay, so bila ramai sangat yang nak ramai yang komen I love Nuraisa, so kita bagi dia discount lah. Ha, kita bagi discount. So, Kak Nana nak bagi tahu korang ni. So ada happy hour hari ni, memang best sangat-sangat. Okay. Korang boleh DM Nuraisa HQ dan daftar sebagai ahli secara percuma. So kalau korang nak harga promo, korang boleh gunakan promo kod Nana. Nana 2703 promo kod hari ini dan boleh daftar sebagai ahli secara percuma sahaja. Lama tak tengok Nana. Nana ada je. Okay. So, jangan lupa kalau korang nak dapatkan produk yang Kak Nana pakai hari ni dengan harga promo, diskaun yang kasih sayang punya. Ha, jangan lupa DM Nuraisa HQ. Hari ni ada happy hour. DM dan daftar sebagai ahli dan gunakan promo code Nana 2703. Okay, kejap lagi Nana akan bagi nombor telefon dekat dekat apa tu, dekat caption live ni. Korang tengok and korang boleh WhatsApp nombor tu. Okay? Dan kalau tak nak WhatsApp, boleh DM terus Nuraisa HQ. So korang akan dapat promo hari ni. Happy hour, memang best sangat-sangat. Promo kod ni sekali lagi Nana 2703. Okay?
Alright. Kak Nana always di hati saya. Terima kasih banyak-banyak. Okay. Okay, kalau korang nak WhatsApp nombor tu nanti kejap lagi Nana bagi. Okay, Nana bagi. Lepas je live ni habis, korang kena tengok Kak Nana punya caption dekat IG. Apa tu? Dekat IGTV Kak Nana. Okay. Alright. Korang kena tengok dan korang boleh boleh tekan link WhatsApp. Betul-betul. Hari ni Kak Nana terlupa nak pin sebab kan kalau Kak Nana keluar nanti dia punya sound jadi delay pula kan. Kak Nana tak sesema, Kak Nana okey, alhamdulillah. Nana 2703 code, jangan lupa. Sekarang ni korang DM je Nuraisa HQ tu untuk dapatkan harga promo Nana 2703. Ha, maknanya tarikh hari ni lah. Okay? Yes, macam tu lah. Okay, sebab tu Kak Nana nak tanya, korang tahu tak perbezaan ahli dan juga dropship? So kalau macam korang jadi ahli tu, inilah korang nak pakai sendiri produk ni, dapat harga yang lebih murah dan jimat untuk pakai sendiri. So kalau macam dropship pula, untuk korang yang nak dapatkan harga murah jimat dan juga nak menjana pendapatan. Okay. So kalau macam Kak Nana, Kak Nana suggestkan korang terus saja daftar sebagai dropship, boleh pakai dan boleh buat income juga. Okay. So kalau korang jadi dropship Nuraisa ni, dia bolehlah tambah pendapatan kan. Mana yang nak tambah pendapatan, nak bantu memperbaiki kita punya kehidupan. InsyaAllah pada yang duduk kat rumah tu, kalau nak meniaga, boleh DM Nuraisa HQ, daftar sebagai agent pula, sebagai dropship. Okay? Jangan lupa tau, kena guna promo code Nana tu. Okay. So anda boleh pilih lah sama ada nak daftar sebagai ahli sahaja ataupun dropship. Untuk dropship, korang semua boleh lah tambah pendapatan sambil pakai, sambil cantik pakai produk daripada Nuraisa. Sambil tu korang pun boleh share dengan kawan-kawan korang, korang pakai produk apa. So dah share tu dapat pendapatan. Dengar ceritanya pendapatan yang ada yang orang buat dropship ni daripada RM2,000 hingga ke RM4,000. Betul. So dalam musim pandemik sekarang ni, korang bolehlah join team Nuraisa untuk tambah income. Okay? So tunggu apa lagi? PM, DM Nuraisa HQ. Lepas tu nanti Kak Nana akan bagi nombor telefon kejap lagi untuk korang tengok. So jangan risau kalau korang join team Nuraisa ni, founder sendiri yang akan bantu korang untuk berjaya. So macam apa yang Kak Nana pakai hari ni adalah apa saya Kak Nana pakai ni, set multi-solution revitalizing set dengan Miracle Glass Toner. Okay. Lepas tu tadi Kak Nana pakai Perfect Glow Foundation. Nampak? Ada Magic Lipstick. Bila dah pakai Magic Lipstick ni, Kak Nana top up pula dengan lipstick Luxurious Ultra Matte Lipstick daripada Nuraisa. Kak Nana pakai code, yang 3 kod. Kak Nana pakai yang Peachy Blossom. So dia lebih more orangey. So kalau korang yang terlepas Kak Nana punya live daripada awal tadi, don't worry sebab Kak Nana akan post, akan save live ini. So korang boleh dapatkan banyak-banyak info. Dapat info daripada live IG ni. Cantik kan? Makeup simple daripada Nuraisa untuk kalian yang nak cepat. Dan yelah, untuk
wanita-wanita yang berkejaya, yang menjadi apa tu, yang apa tu, memang kena keluar dan kena, takkan nak keluar tak pakai makeup kan. Ha, makeup yang sangat senang adalah daripada Nuraisa ni. Ha, so macam kan pakai tadi, korang pun perasan kan, pakai foundation tadi, ha, terus sub sekejap je dah cantik dah. So korang kena grab hari ni, sebab hari ni ada promo. Ada promo. Jangan lupa gunakan promo kod Nana2703. Korang boleh DM Nuraisa HQ. Dan kejap lagi Nana akan bagi nombor telefon yang korang boleh WhatsApp. Okay? Kakak, worth you. Muah-muah-muah. Worth you too. Ooh. Worth you? Oh, dah lain eh bahasa sekarang. Okay, so cantik Nana, simple-simple je. Terima kasih Nuraisa. Terima kasih sebab buat makeup yang sangat-sangat selesa untuk dipakai. Mesra wuduk, senang dicuci. Okay? Cik Kinkin, ya betul. Kak Nana pakai tudung bayi Nana, benar. Kakak pakai tudung, ya. Kakak nak tanya boleh? Tanya. Kakak boleh jawab ni. Nak posing eh? Okay. Okay, korang posing. Eh, korang posing. Kak Nana lain posing kan? So, bila dah makeup dengan Nuraisa punya produk, so kita bolehlah post OOTD ke? Ha, macam tu. Okay? Ha, gitu. Me worth you Kak Nana. Thank you. Favorite lipstick Kak Nana juga, iaitu Luxurious Lip Matte daripada Nuraisa ni. Lip Matte daripada Nuraisa ni memang best yang Kak Nana pakai ni. Nampak? So moist. Kak Nana jenis yang suka lip matte tau. Kak Nana yang pencinta lip matte. So bila pakai lip matte daripada Nuraisa ni, dia tak kering tau. Sangat-sangat bagus. Color pun cantik, natural. Hi, hi you all. Kak Nana buat mini love. Okay, special untuk korang hari ni. Mana yang dapatkan produk dari Nuraisa, Kak Nana bagi extra mini love, okay? So janji korang semua dapatkan produk Nuraisa hari ni. Kak Nana dah ajar lah kan cara-cara makeup simple tu. Okay, jangan lepaskan peluang anda untuk grab hari ini produk Nuraisa. Okay, salam Nana dan semua dari Singapore. Oh, hi. Orang Singapore, orang Indonesia, orang Brunei pun boleh dapatkan Nuraisa HQ. Nuraisa. So korang boleh DM Nuraisa HQ sekarang and dapatkan produk yang mesra wuduk, mudah dibersihkan ini dengan harga promo, iaitu promo code dia korang kena tulis tau, Nana2703. Yeah. Comel lah korang ni. Bagus. Okay, sebabkan korang sangat sweet hari ni, Kak Nana belanjalah lagu sikit untuk korang. Korang nak lagu apa? Apa lagu yang satu je yang korang nak dengar sangat? Kak Nana tengok mana komen-komen yang paling banyak, Kak Nana akan nyanyi lagu tu. Waalaikumsalam Nur Ashikin. Boleh terus DM IG Nuraisa HQ. Okay, sekali lagi jangan lupa terus DM sekarang. Straight away DM. Apa tu? Nuraisa HQ, okay? Lagu apa? I Love You Mother. Thank you. Okay, nak lagu Angkara. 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 Oh, banyak juga yang nak lagu Angkara eh. Okay lah.
Okey, Kak Nana nyanyi lagu Anggara untuk korang semua. Jadi jangan lupa dah Kak Nana dah belanja ni, jangan lupa DM Nuraisa HQ sekarang untuk grab set yang Kak Nana pakai hari ni. Okey? Kak Nana dah ajar tau cara makeup simple. Jangan lupa tau, DM sekarang. Okey? Okey, okay. So Kak Nana nyanyi lagu Anggara. Ramai yang minta lagu Anggara ya. Nak chorus ke nak awal? Okay, nyanyi je lah. Aku bagaikan merpati di awan, berkelana di langit tak pasti. Antara bulan terlihat jelas rahasia hati. Oh, oh, oh. Aku hanyut di buai waktu, gelap sepi tak pernah menyakiti. Biarlah ku bahagia begini. Biar, biar aku lepaskan jiwa yang kau tinggalkan. Biar aku bebas untuk selamanya. Habis punah semua rasa angkara dusta. Mengapa kau kembali merayuku? Okay. Biar, biar aku lepaskan jiwa yang kau tinggalkan. Biar aku bebas untuk selamanya. Okay, itu versi dangdut ya. Itu versi dangdut. Okay lah, boleh lah buat-buat pengubat rindu korang kan. Lama Kak Nana tak nyanyi lagu Angkara ni live. Okay. So, thank you so much kepada kalian semua yang sudi bersama dengan Kak Nana, join Kak Nana punya live. Terima kasih banyak-banyak. Semoga korang terhibur dengan persembahan Kak Nana hari ini. Oh, persembahan. Semoga korang terhibur dengan persembahan Mada. Nyanyi lagu tu kan. Simple-simple je, okay? So, akhir kata daripada Mada. Take care everyone, jaga diri. Jangan lupa sekali lagi, Mada dah belanjakan lagu tadi kan. Siap ada versi dangdut lagi. So korang kena DM Nuraisa HQ dan gunakan promo kod Nana2703. Okay, jangan lupa. Alright, so akhir kata daripada Nana, Nuraisa kosmetik mesra wudu, makeup mudah dibersihkan. Assalamualaikum semua.